Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, kita sambung minggu yang baru tapi dalam topik yang sama iaitu Al-Quran dan Sains. So kita cuba habiskanlah topik ini minggu ni insya-Allah. Okey, so sambungan dari minggu yang lalu. Seterusnya kita berbicara tentang keharmonian alam. Okey. So sebagai contoh dalam surah Al-Yasin ayat 40, la syamsi yanbaghi laha an tudrika al-qamara wal layli sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Okey. So tidak mungkin matahari itu mendahului bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang. So masing-masing beredar pada garis edarnya. Okey. So kita baca ayat tu balik, kita fikir balik, ada apa maksudnya ni? Ada bulan dan matahari ada garis edarnya? Malam dan siang ada garis edarnya, malam tidak dapat mendahului siang. Okey. So, dalam konteks ini kita tengok bumi tak pernah bertemu dengan bulan. Okey. So, pergerakan bumi dan bulan itu berbeza kelajuannya lah. Okey. So, bulan berjalan zigzag dan memutar, tapi dia tetap pada kedudukan orbitnya. Okey. So, dan kalau kita tengok dalam konteks ini, masing-masing ada orbit masing-masing lah. Ya, tahu kan? Yang orbit ada, kalau kita lukis matahari, lepas tu ada planet-planet yang seterusnya, masing-masing ada orbit masing-masing. Okey. So, kalau terkeluar daripada orbit, kan, ada matahari atau mana-manalah planet yang terkeluar pada orbit dia, akan berlaku pertemuan lah, kan. Okey. So, dalam konteks ni kita tengok bagaimana matahari dan bulan itu mempunyai orbit yang berasingan. Okey. So, ini teori-teori ya. Banyak teori zaman dahulu. Okey, so antara salah satu teori dulu, manusia menganggap bulan dan matahari lah yang mengelilingi bumi. Maksudnya, bumi itu adalah satu center. Okey. So, center, bulan dan matahari yang pusing bumi. Okey. Dan teori ini juga menganggap bahawa kedua-duanya pada ada atas satu jalan yang berganti secara bergilir yang menyebabkan malam dan siang. Maksudnya mula-mula matahari lalu, okey, matahari dah habis, pusing pula belah sini, bulan pula lalu, jadi malam, macam itulah. Okey. So, kajian sains yang agak-agak terkini lah, beberapa ratus tahun saya tak berapa ingat lah. Okey, ini selepas Copernicus kan. Okey, so, sebab Copernicus yang kata matahari bergerak, ada matahari itu ni kan. So mendapati bulan bergerak mengelilingi bumi. Okey, dan bulan dan matahari itu tidak berkongsi orbit. Okey. Tapi matahari juga bergerak mengelilingi pusat galaksi Bima Sakti. Atau ini kita tengok Milky Way lah. Okey. So matahari dan sistem suria kita letak di Orion Arm. Okay, dalam Good Belt. Ni boleh bacalah konteks ni. Okey. So, ayat Quran dalam surah Yasin ayat 38, wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Okey, so ayat ni kata matahari dia beredar. Okey, maknanya matahari itu bergerak juga, tapi dia beredar ke tempat yang ditetapkan baginya. Okey. Okey, dalam ayat lain Allah nyatakan juga matahari tidak mudah baginya mengejar bulan. Okey, dan malam pula tidak dapat melalui siang. Okey. Masing-masing beredar terapung-apung di tempat edaran masing-masing. Maksudnya, dalam konteks sekarang kita faham masing-masing ada orbit masing-masing. Okey. Okey, dan bumi itu juga berputar pada paksinya. Okey. So, macam kita cakap dulu, kita ramai manusia, bukan cakap manusia lah, saintis juga menganggap bahawa matahari dan bulan mengelilingi bumi. Dan bumi itu tidak bergerak. Okey, hanya awan je yang bergerak di langit. Okey. So, ni kita cakap tadi pasal Copernicus. Okey. So, Copernicus cakap bukan. Okey. Kalau kita tengok sejarah Copernicus ni pun menarik. Copernicus ini kalau tak salah saya, boleh buka balik sejarah. Okey. Kalau tak salah saya, dia dibunuh lah oleh Kristian Ortodoks ketika itu. Kristian ketika itu, konteksnya macam zaman gelap jugalah. Maknanya, semuanya hanya agama, kan? Dia menolak sains lah pada ketika itu kan. Okey, so sebab Copernicus ini mengeluarkan teori yang tidak selari dengan gereja. So bila teori dia ini tidak selari dengan gereja, dia dibunuh lah. Okey. So seterusnya pembuktian saintifik oleh Galileo Galilei dan diperincikan oleh Isaac Newton. Okey.
Ini ditentang, ketiga-tiga ditentang oleh gereja Katolik. Okey. Bolehlah Google tentang kisah ni, kisah Copernicus, kisah Galileo Galilei dan juga Isaac Newton tentang bumi ni. Okey. So dalam ayat ini wa tarul jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Sunnallahi alladhi atqana kulla syai' innahu khabirun bima taf'alun. Okey. So engkau melihat gunung ganang, engkau menyangkanya tetap membeku. Okey. Kita ingat gunung ganang itu tetap membeku. Okey. Kan? Tengok gunung tak gerak kan? Okey. Padahal ia bergerak cepat seperti bergeraknya awan. Okey. Maknanya kalau kita tengok balik ayat ni, oh, gunung pun bergerak. Maknanya bumi kita ini pun bergerak. Dan sebabnya memang bumi itu berputar, bumi itu bergerak. Tapi bumi itu putar pada paksinya lah. Tapi kita tak rasa. Kalau kita nampak gunung tu bergerak, lain jadinya kan? Okey, so demikianlah perbuatan Allah yang membuat setiap sesuatu dengan serapi-rapi dan sebaik-baiknya. Sungguhnya ia amat mendalam pengetahuannya dan akan apa yang kamu lakukan. Okey. So, bolehlah baca ni kan. Sebab kalau kita tengok gunung ganang tu, macam saya cakap tadi lah, kalau kita nampak gunung ganang itu bergerak, lain jadinya. Tapi sebab bumi itu bergerak dan kita tak rasa pergerakan tu kan. Okey. Kita rasa stable kan, tapi dia tetap bergerak, dia berputar. Okey. Dan seterusnya kita bicara tentang alam itu bergerak. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Matahari dan bulan beredar menurut perhitungan. Okey. So matahari dan bulan ada mekanisme yang tepat dan terukur. Ada suhu, sepadu, jarak. Okey. So jika ukuran matahari lebih besar atau jarak lebih sedikit dengan bumi, bumi akan terbakar. Okey. Maknanya kalau matahari datang dekat, terbakar kita. Okey. Sebab panas kan. Okey, sama juga dengan bulan. Okey. So bulan ukuran dan jaraknya dia macam tu. Tapi ada ketika kita nampak bulan dekat kan. Okey. So bila bulan tu dekat, bulan tu besar, bulan penuh, itu pun dah start banjir, air laut naik kan. Sebab tarikan graviti daripada bulan itu menarik air laut kan. Maknanya itu baru itu pun kita dah panggil bulan besar kan, bulan dah dekat kan. Tapi dia masih dalam orbitnya kan. Katalah bulan itu keluar pada orbitnya dan datang sangat dekat dengan bumi, memang tenggelam lah kan. Sebab tarikan graviti bulan tu akan menarik air laut kan. Jadi air pasang. Okey. Tapi kalau bulan itu lebih kecil saiznya atau lagi jauh jaraknya pula, lautan akan surut pula, akan kering pula kan. Itu maknanya ada keseimbangan alam kat situ kan. Okey. So planet-planet dan isi langit juga bergerak mengikut orbit. Okey. So teori ini dikeluarkan oleh Kepler pada tahun 1621. Okey. So dia tulislah Mysterium Cosmographicum. Okey, the secret mystery of the cosmos. Okey. So tengok dalam ayat Quran, was-sama'i dzatil hubuk. Kan. Okey, kita sambung. Okey, seterusnya peredaran siang dan malam. Okey. Khalaqas samawati wal arda bil haqq yukawwirul laila 'ala an-nahari wa yukawwirun nahara 'ala al-lail wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma ala huwal 'azizul ghaffar. Dia menciptakan langit dan bumi dengan tujuan yang benar. Dia menutupkan malam atas siang dan menutupkan siang atas malam dan menundukkan matahari dan bulan masing-masing berjalan menurut waktu yang ditentukan. Ingatlah dia yang maha perkasa lagi maha pengampun. Okey, so kalau baca balik dan tafsir tentang penjelasan ayat-ayat ini tentang penggunaan perkataan-perkataan itu menarik juga sebenarnya. Okey. Apa maksud menutup kan? Menundukkan dan masa-masa berjalan menurut waktu yang ditentukan. Okey. So alam semesta itu sentiasa gelap, matahari itu suatu bintang Okey. Yang sinarnya tidak terlihat kecuali dipantulkan oleh benda-benda angkasa yang gelap. Okey. So antara salah satu teori Big Bang adalah kegelapan langit mengeluarkan cahaya yang terang benderang. Okey. Konteks garis edar, tadi kita dah bicarakan tentang garis edar masing-masing punya jalannya kan. Ini boleh baca lah tentang apa yang jarak kilometer, ratus ribu kilometer ni apa semua kan. Okey. So dalam konteks ni kalau kita tengok tak ada manusia yang tahu tentang proses peredaran langit, proses peredaran planet, matahari, bulan apa semua ni 1400 tahun lepas.
Tak ada siapa yang tahu, tak ada siapa yang faham, tak ada teleskop pun yang boleh tengok ke atas tu kan. Okay. So ini antara benda-benda yang, tapi benda ini sudah dibincangkan dalam Al-Quran, dah disebut dalam Al-Quran kan. Ini boleh, mana salah satu pembuktian lah bahawa Al-Quran itu suatu yang mukjizat kan. Seterusnya, alam itu terpisah. Ya, kalau tengok dalam surah Al-Anbiya ayat 30, awalam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Dan apakah orang kafir tidak mengetahui bahwasanya langit dan bumi itu keduanya dahulu adalah satu yang padu? Langit dan bumi itu satu. Okey. Kemudian kami pisahkan antara keduanya. Okey. Maknanya dulu langit dan bumi itu satu. Menurut Al-Quran lah. Okey. So, ayat seterusnya, dan daripada air kami jadikan segala sesuatu yang hidup. Mengapakah mereka tidak juga beriman? Okay. So, Ibn Abbas, Syed Ibn Jubair, Hasan Qatadah mengatakan langit dan bumi itu asalnya bersatu, lalu Allah pisahkan keduanya dengan meninggikan langit. Okay, maka terzahilah bumi. Okay. So, teori ini dan juga disokong oleh Josh Rometer. Okay. So, dia mengatakan bumi asalnya satu bentuk gas lah. Gas yang sangat padat, sangat berkilau, sangat panas. Okay. Lalu meledak, okay, dan melemparkan bahagiannya ke segala arah. Ini teori Big Bang lah. Maknanya satu form yang padu, lepas tu dia panas sangat, dia pecah kan, bergerak kan, so dia terpisah. Okay. Terusnya, alam itu diciptakan untuk manusia. وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومُ مُسَخَّرَاتٌ بِأَمْرِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Dan dia menundukkan malam dan siang, matahari dan bulan untukmu, dan bintang-bintang itu ditundukkan untukmu dengan perintahnya. Sungguhnya pada yang demikian itu benar-benar ada tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang memahaminya. Surah An-Nahl ayat 12. So, manusia itu dalam konteks ini kita dipahami bahawa manusia itu makhluk ciptaan Allah yang paling sempurna. Sempurna, kita ada akal untuk memfikirkan, dan bumi itu dijadikan tempat untuk manusia menjadi khalifah Allah dan hambanya. Dan itu kita dah bincangkan tentang konsep khalifah ini. Okay, so bumi ini adalah satu tempat untuk manusia hidup, dan keperluan manusia ini dikurniakan untuk di bumi ini. Mana cukup, nak makan cukup, technically lah. Ini pun ada satu isu lain lah tentang kalau makanan di bumi itu cukup, mengapa masih ada isu kebuluran dan sebagainya. Ini pun ada dalam teori lain lah, teori kemanusiaan lain lah tentang Malthusian atau isu distribution. Itu dah lain lah tu. Okay, tak apa. Okay, so alam ini juga diciptakan dengan tujuan tertentu. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakin aktharuhum la ya'lamun. Dan kami tidak menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada antara keduanya dengan bermain-main. Maknanya ada fungsi, ada fungsi. Dan kami tidak ciptakan keduanya melainkan dengan hak. Tapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Dalam surah Al-Dukhan ayat 38. So, semua ciptaan Allah ini dicipta dengan peranan dan fungsi tertentu. Apa saja ciptaan Allah? Kan? Kalau kita tengok lalat contohnya, lalat apa ni lalat ni kan? Tapi ada fungsi lalat itu kan? Yang kita lalat ni kat sampah penuh lah, busuk lah apa kan? Tapi lalat itu ada fungsinya kan? Ada pelbagai peranannya dalam muka bumi ini. Dan setiap perkara lah, kan tengok rumput ke apa ke, ada fungsinya, ada peranannya dalam alam ini. So, penting untuk kita pelihara alam ini untuk memastikan kesinambungan kehidupan manusia. Dan kita juga perlu bukan setakat hubungan manusia, tapi hubungan kita dengan alam sekitarnya. So, hubungan harmoni antara manusia dan alam sekitarnya penting untuk manusia mendapat kesejahteraan hidup. So, sebagai contoh, gas oksigen kan, yang kita hirup hari-hari ini dihasilkan oleh tumbuhan. Okey, kita pula menghasilkan karbon dioksida. Karbon dioksida itu digunakan pula oleh tumbuhan. Okey. So, ada satu ekosistem di situ kan. Okey. So, kalau macam kita baca ayat tadi, air kan. So, air adalah unsur pertama yang membawa kepada pembentukan alam. Okey, maknanya ja'alna min kulli syai'in hayy. Diciptakan daripada setiap kejadian itu daripada air kan. Okey. Ayat seterusnya daripada suratul Hud, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Dan dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa kan. Dan adalah atas singgasannya atas air kan. Dan dia menguji siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya. So, ada peranan air yang sangat penting.
dalam kehidupan manusia. Okey, kita masuk topik yang seterusnya iaitu alam cakrawala. Okey. So, kalau kita tengok matahari ini Asyams disebut 33 kali Al-Qamar 27 kali, bintang, An-Nujum, banyak nama dia, An-Nujum, Kawakib, Buruj 5 kali, Al-Ard 419 kali. Al-Ard banyaklah disebut. Okey. So ini antara term-term yang digunakan dalam Al-Quran. Okey. So kalau kita tengok penciptaan ini dinyatakan dalam Al-Quran tentang bagaimana penciptaan alam semesta itu lebih kompleks berbanding proses kejadian manusia. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin aktsaran nas la ya'lamun. Okey, demi sesungguhnya menciptakan langit dan bumi iaitu dari tiada kepada ada lebih besar, iaitu lebih susah, lebih kompleks daripada menciptakan manusia dan menghidupkannya semula iaitu sudah matinya. Akan tetapi kebanyakan manusia yang mengingkari hari kiamat tidak mengetahui. Mana Allah cakap nak cipta langit dan bumi ni lagi susah daripada menciptakan manusia dan hidupkannya semula, kan? Okey. So pada zaman dahulu manusia menganggap bahawa isi langit hanyalah ada matahari, bulan dan bintang-bintang, kan? Yang kita nampak lah, kita nampak matahari, langit, bulan, bintang, kan? So kita anggap manusia itu menganggap sebagai alam semesta ni simple lah, ada yang tu je, tak kompleks dan terhad. So tapi dalam Al-Quran dah nyatakan 1400 tahun dahulu bahawa alam semesta itu lebih kompleks, lebih berbagai, kan? Dan kajian sains berkenaan proses kejadian manusia bermula secara intensif pada awal 1970-an, mencapai kemuncak pada 1990-an dan semakin perlahan sebab dah jumpa semua. Dah tak banyaklah perkara yang boleh dikaji. Adalah perkara-perkara yang boleh dikaji tapi tak banyak. Tetapi kalau kita tengok alam semesta ni, dia mula dikaji secara intensif sejak tahun 700 Masihi. Maknanya dah lama dah. Mana zaman orang dah guna daripada ada dah dia panggil apa, astronomer kan. Pakai kaji bintang dan sebagainya. Okey, tapi sampai sekarang tak sampai lagi ke puncaknya, kan? Sampai sekarang pun masih ada negara yang nak hantar penyelidikan ke bulan, penyelidikan ke Marikh, nak tengok kat Marikh ada air ke tak, kan? Masih ramai lagi yang berlumba-lumba nak hantar roket dan sebagainya untuk tujuan pengkajian sebab apa? Dan sampai sekarang memang belum sampai ke puncak dia, memang masih ramai yang mengkaji tu, proses pengajian tu masih berjalan. Sebab apa? Sebab alam semesta itu terlalu luas dan terlalu kompleks kejadiannya. Okey. Seterusnya matahari dalam Al-Quran surah Yasin ayat 38, wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Dan sebahagian dari dalil tersebut ialah matahari dia kelihatan beredar ke tempat yang ditetapkan baginya. Itu adalah takdir Tuhan yang Maha Kuasa lagi Maha Mengetahui. So dalam Al-Quran dia cakap sebagai matahari itu beredar ke tempat yang ditetapkan baginya. Maksudnya matahari itu tidak statik. Matahari itu bergerak mengikut orbit. Okey. Seterusnya berkenaan bulan. Wallazi ja'ala asy-syamsa dhiya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqallahu dzalika illa bil haqq yufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Dialah yang menjadikan matahari bersinar dan bulan bercahaya. Nampak penggunaan ayat tu, matahari bersinar, bulan bercahaya, dan tetapnya manzilah-manzilah, tempat-tempat bagi perjalanan bulan itu supaya kalian mengetahui bilangan tahun dan perhitungan waktu. Maknanya bulan itu digunakan untuk kita kira bulan, kita kira tahun dan kita kira waktu. Okey. Dalam surah Yunus, surah Nuh, waja'alna al-qamara fihinna nura waja'alna asy-syamsa siraja. Dan Allah menciptakan padanya bulan sebagai cahaya dan menjadikan matahari sebagai pelita. Menarik tu, kan? Maknanya matahari, pelita itu membakar, kan? Dan kalau kita tengok konteks matahari itu memang membakar, kan? Okey. So dan kita tengok bulan itu tidak bercahaya, ia memantulkan cahaya matahari. Maknanya dia tidak mengeluarkan cahayanya sendiri. Okey. Dalam surah Al-Furqan, tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munira
Maha berkat Allah yang menjadikan di langit busan bintang dan menjadikan padanya siraj dan bulan yang munir. Okey, apa itu siraj? Siraj itu kalau kita ikut terjemahannya diartikan sebagai lampu, lamp, light. Yang dimaksud pelita atau lampu. Okey. Apabila waja'alna al-qamara fihinna nurun waja'alna asy-syamsa siraja waja'alna sirajan wahaja. Okey, apa itu wahaja? Burn, blaze, flame. Okey, apa maksudnya membakar, menyala, berapi. Dalam konteks ini matahari itu berbakar, menyala dan berapi. Matahari sebagai siraj dan sirajan wahaja itu mengeluarkan cahaya sendiri melalui proses yang berlaku di dalamnya lah. Okey. Dalam konteks qamar itu waja'alna al-qamara fihinna nura. Okey. Nur itu diartikan sebagai brightness, gleam, glow yang bermaksud bercahaya atau menyilau. Kan? Khususnya pasal bulan yang munir, wa qamar munira. Apa itu munir? Munir diartikan sebagai luminous, radiant, shining yang bermaksud bercahaya, bersinar. Okey. Maknanya bulan itu sebagai nur dan munir tidak mengeluarkan cahaya sendiri. Sebaliknya ia memantulkan cahaya yang menimpanya. Dalam konteks ini cahaya matahari lah yang menimpa ke atasnya. Kan? Okey. So, ada perbezaan antara matahari dengan bulan. Seterusnya, bintang. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Sesungguhnya kami telah menghias langit yang terdekat dengan hiasan, iaitu bintang-bintang. Wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzab as-sa'ir. Sesungguhnya kami telah menghiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang dan kami jadikan bintang-bintang itu alat pelempar syaitan. Dan kami sediakan bagi mereka seksa neraka yang menyala-nyala. Okay. Seterusnya bumi. Suratul Mursalat. Alam naj'alil arda kifata. Bukankah kami telah menjadikan bumi itu sebagai tempat berkumpul? Ada lapisan bumi. Maknanya dalam kita belajar geografi itu, bumi itu berlapis-lapis kan. Ada lapisannya. Kita ingatlah apa namanya kan. Okay. Dan bumi itu berbentuk bulat, sfera kan. Okay. Ni ada pasal lapisan tadi. Okay. So, daripada apa yang kita belajar geografi dulu, kita tahu, kita ingat bumi itu kerak, mantle dan crust kan. Okay. Tapi dalam ilmu khusus geologi lah, ada 7 lapisan utama yang menjadi asas kepada struktur lapisan bumi. Okay, so dia adalah litosfera, yang terdiri daripada air lautan atau sungai, tasik, air lah kan. Yang seterusnya litosfera iaitu daratan, tanah. Yang seterusnya asthenosfera, kerak dalam. Upper mantle, mantle luar, inner mantle, mantle dalam, outer core dan inner core. Crust luar dan crust dalam. Panjang lah dia punya cerita ni kan. So, dalam surah At-Talaq ayat 12, Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in 'ilma. Allah yang menciptakan 7 lapis langit. Allah ciptakan 7 lapis langit. Dan ia menciptakan juga bumi seperti itu. Maknanya bumi juga 7 lapis. Okey, inilah lapis-lapisnya. Litosfera, asthenosphere, upper mantle, inner mantle, outer core, inner core. Kan? So, inilah yang telah disebut di dalam Al-Quran 1400 tahun dahulu. Maksudnya ketika itu ilmu tentang apa yang di dalam bumi ini, maknanya lapisan bumi ini belum diketahui manusia, jauh lah daripada diketahui manusia kan. Kalau kita gali-gali tanah pun masih lagi dalam lapisan kerak juga sebenarnya, litosfera je kan. Tak mampu pun nak ke dalam tu kan. Sebab kat dalam tu dah start panas kan. Maknanya teknologi ketika 1400 tahun tu belum ada lah untuk kita mengkaji apa yang ada di dalam. Okey. Jadi, insyaAllah selesai topik Al-Quran dan Sains. Perbincangan pendetailan lebih dalam itu di dalam pembentangan kumpulan yang akan kita lakukan nanti, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.